Okay, kita dah selamat makan dekat hentian nilai. Mama Lina pun dah tukar driver. Driver, you? Driver. Pak supir. Pak supir. Apa? Mak supir. Mak supir ke mak lampir? Mak supir. Yang ada mak mak supirnya hari ini... Acu pula. Apa? Mama Ita. Mama Ita. Makan gula-gula hack dulu. Tak elok gula-gula hack tu. Sebab okay, ni anak Mama Lina. Hassan, bukan Hex. Anak Mama Lina. Di belakang seorang lagi, anak Mama Ita. So kami berempat saja kat dalam ni. Kita hadaplah lagi jam ni. On the way orang to masih beraya ni. Dia orang masih beraya. Ayolah, open house semua bagai. On the way to PD. Leceh kan, lalu highway tapi jalan jam. Sakit bayar, tak? Kita bayar kan? Dah lah bayar highway ni. Jam pula. Sakit tak? Sakit. Makannya. Tak apalah. Apa hal tak jam ni pun tak tahu. Biasalah. Banyak kenderaan. Nak ke selatan. Kenang. Yelah, perut pun dah kenyang. Sekejap lagi kita nak singgah isi minyak dan top up. TOL. Touch and go kita. Tapi cuaca cantik lah. Macam nak hujan kan. Cuaca lebam. Lebam cuaca hari ni. Lembam. Lembam. Lembam tu lain lah. Lembam tu apa? Lembam tu lembab. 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 Tapi lembam bagi manusia. Lembab? Lembab keadaan lah. Salah. Suasana. Manalah lembab suasana? Lembab apa? Tanya Cikgu Hana. Cikgu Hana, lembab apa? Lembab tu basah tak kering. Ah, dengar tu. Basah tak kering. Tu lembab. Dia kata suasana lembab. Kelakar tak mamang kau? Mamang kau ni memang BM tak tahulah dapat berapa SPM. Satulah. BM satu takkan macam tu. Ya, ini lain. Ini karangan. Ini orang lah. Banyak susah lah. Okay lah. Karangan ada bunga-bunga. Baru dah BM dapat banyak. Ya ke? Dapat satu. Lentong lah, banyak bunga basah. Banyak bunga. Dia kata kena banyak bunga baru cantik. Sekarang lain. Sekarang apa? Sekarang banyak kebat kan? Yelah. Okay lah, kita jauh lagi ni nak gentian Seremban sekejap. Kita nak singgah ke gentian Seremban. Tunggu berapa lah sampai PD ni, tak tahulah dengan jam ni. Tak apa, hari ni kita santai-santai je. Ya, memanglah santai. Tapi kita ada banyak tujuan lain sekarang. Kan? Batuk-batuk tu. So, tadi ada sambal, tadi ada apa? Ada belacan. Dia tak tahan belacan dalam boleh. Sambal. Dia allergic. Allergic belacan. Nampak berlumba-lumba kan nak masuk. Nak masuk berlumba-lumba. Lori ni nampak baik lah kan siang. Cuba malam. Malam dia orang lah hantunya. Siang baik aja kan, macam lalu kat tepi. Malam kita bawa 100, lori bawa 150. Malam tadi kan kita ke Slim River tapi kita tak record. Malam tadi kami ke Slim River nak ambil anak Mama Lina. Kami balik. Kami bawa paling laju pun malam tadi tu kat highway tu 100 je. Tapi lori yang potong kami, dia himpit kami depan belakang. Yang tu lori tu bawa berapa tu? 100. Mau 120, 150 dia bawa. Laju. Semua lori besar-besar lah. Trailer. Trailer panjang-panjang. Kejar, mengejar. Kejar-ngejar dia berlumba-lumba dia. Kita baik je tak rakam lah tadi kan. Kita sampai Putrajaya pun dekat 2 pagi pagi lah. 2 pagi baru kita sampai Putrajaya malam tadi. Letihnya yang amat lah. Itu baru lebam. Itu lebam ke? Itu lebam. Lebam tu. Lebam apa Cikgu Hana? Lebam. Lebam pula. Tadi lembam. Ni lebam. Lebam tu lah. Yang lebam lah. Lepas dah kena pukul lebam. Bruises. Bruise. Ataupun kulit tu lepas kena pukul dia jadi macam ni? Hitam, gelap. Biru. Biru-biru tu lebam lah. Ataupun ada orang lebam sebab kena cahaya. Cahaya matahari. Kejap lagi kita lebam. Kejap lagi kita lebamkan muka kita eh. Dengan cahaya di sempit pantai PD. Di tepi pantai yang indah. Wah tak tahu itu lagu, wah tak tahu lu nyanyi. Duduk sen antah, tak ingat. Tak ingat dah nyanyi. Okeylah, stay tuned.